Assalamualaikum, selamat pagi Mat. Mat, hari ni mulanya aktiviti aku nombor 3 Mat. Yang ketiga. Okay. Hari ni yang best dia ialah aku dengan kawan aku yang dah berkawan 4 tahun tapi kita orang tak pernah jumpa Mat. Kita orang tak pernah jumpa. So kawan aku ni aku kenal dia daripada game. Kita orang main game yang sama. Kita orang 4 tahun berkawan. Hari ni kita orang baru jumpa lah. So hari ni macam special day lah kan. Hari ni first time jumpa dia. Nanti kau tengok Mat apa aku dengan dia buat hari ni Mat. Okay Mat. Ni dah kawan gua Mat. Tak pernah jumpa Mat. Payah sikit tu muka. Tak tu Mat. Ini otai mancing Mat. Raja Toman Mat dia ni. Ui, dari power tu. Ui, power ni tok mu. Ui. Ada sebab lah aku mancing dengan dia. Kan? Untuk ilmu. Ada gaya lah. Profesional. Balik lagi macam ni. Tengok. Tengok. Kau tengok Mat, orang lama Mat. Orang lama Mat. Ada ya. Tapi yang kau untukmu kan, kau ada gaya pemancing yang sebenar. Okay, sekarang kita orang dekat second spot memburu sang toman bersama Tok Mu. Tapi betul lah Tok Mu, muka kau jambu tu. Payung sikit muka kau. Payung macam ni. Macam kau duduk. Ini kalau masuk penjara ni, jangan ambil sabun tau, jatuh tau. Sabun kalau jatuh jangan ambil tau. Weh, apa ni? Dia kejar. Alamak. Dia kejar. Weh, besar tu. Tak mau tengok antaran. Ini. Rok sekali. Antaran Mat. Sedap gang, ya Allah. Teman. Mana? Kau ajar kau. Member racun terbaling antaran dia. Tengok rok ni. Perut. Glorious. Ya Allah, sedap oh. Gila tu ni. Ratio apa ni? Baik tu. Setim Mat.
Tak mampu lah nak pegang barang-barang mahal. Slow. Aku pun kau boleh apa. Kita berehat macam ni tu? Kumpau. Kumpau sebelah pagi. So kita akan sambung belah petang. Kita akan rehat makan-makan dulu. Kan? Member gua dia dah stres tu. Pak cetar aja teman pang. Ya. Aduh. Baca doa sikit tu, doa kumpau. Kumpare antara kumpau teman. Tak kumpau dah kita. Ya. Tengok lah. Tu tak kumpau. Aduh. Jom. Tak ada sini. Tak ada. Senyap. Ni kalau jadi ni kita keluar. Dia gembal ni. Okay, one more. Tak boleh keluar. Sikit lagi. Boom. Tak kena. Dia tarik ke bawah boleh. Aduh semua. Ambil teguh gigi dia banyak. Tak lekat pula. Ya, ini dah pendayung negara sedang mendayung mencari kesanggapan strike. Aduh, masing-masing sangap strike. Aduh. Letup banyak kali, lekatnya tidak. Tengok tu. Dayung aku. Tomen, kenapa kau tak timbul? Macam mana aku tak timbul? Kau jauh aku. Temu. Aku ada lagu untuk kau. Inilah hari yang paling sedih dalam hidupku. Tenet. Harapan setinggi gunung berderai menjadi debu.
Mengapakah kisah sedih yang sering ku alami. Kita orang teruk, Mat. Ini hari, Mat. Tak ada rezeki, Mat. Aduh, isyang. Macam mana ni? Air pun tak ada. Tak ada hasil lah ni hari. Maju, mantap. Pusat. Mundur, mantap. Nampaknya inilah kesudahan penderitaan pada hari ini.